المطلب
ولقد أشرت من أجل من أوصافه تحيي القلوب وتهيج الأشجان، والله قد أثنى عليه فما يسال القول منا ويكون لنا، لكن حبا في السراء قد دعا لمدح صفوة ربنا وحدانا، وإن كذبنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا وهدانا، متوسلين بمن إليه دعانا، مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا. يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أنت لنا يا دخلنا في هذه الدنيا وفي أخرانا، أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربنا أخطاءنا، واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على كلم الحبيب خطانا، أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا، واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا، يا الله والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذو الحقوق وطالبا أوصانا، يا الله والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك تترانا، يا الله ولمن نجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا، يا الله بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا، يا الله وانظر إلينا واسقنا كاس الهنا واشفي وعافي عالجا مرضانا، يا الله واقضنا للحاجات واحسن ختمنا عند الممات واصلحا عقبانا، يا الله يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رضوانا، يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رضوانا، يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رضوانا، بالمصطفى صل عليه وآله على قدر الصفا وصانا، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين، رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين. Alhamdulillah, kita telah selesai membaca bacaan Maulid Abdul Alamin. Kita mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bi jami'il habaib wal ulama wa dhuyufil kiram. Kita mengucapkan selamat datang kepada hadirin dan hadirat dan semua tetamu, para habaib, para ulama, dan satu pengumuman, mohon alihkan kereta WPF 835 WPF 835, dan insya-Allah sementara menunggu azan salatul Isya, kita menjemput Al-Habib Ali Al-Hamid untuk menyampaikan sedikit tausiah beliau. Falyatafadhal mashkur. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di tempat ini untuk merahmati kita, menggerakkan langkah kaki kita ke tempat ini untuk memberikan as-sakinah kepada kita, menggerakkan dan memberi taufik hidayah kepada kita untuk berada di rumah Allah Subhanahu wa taala, untuk dipelau oleh tuan rumah yaitu Allah Subhanahu wa taala. Duduk bersama dengan kaum muslimin yang kita diikat sesama kita dengan kasih sayang dan mawaddah serta mahabbah serta ukhuwah, kaitan persaudaraan dan kasih sayang yang diikat oleh Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Innamal mu'minuna ikhwatun, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Di dalam arti persaudaraan itu adalah mengungkapkan arti
satu kepada yang lain ingin melakukan yang terbaik. Alangkah baiknya kalau kita bersaudara dan mendatangkan manfaat kepada orang lain. Dan tidak ada manfaat yang lebih berharga, yang lebih indah dan lebih mulia daripada manfaat ilmu yang disampaikan kepada orang lain. Duduk dengan para ulama di sini juga adalah untuk mendapatkan ilmu daripada mereka. Ini adalah buah dan hasil daripada ikatan persaudaraan dalam payung iman yang telah diajarkan dan dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, berhimpun di tempat ini untuk mendapatkan ilmu dan pengajaran daripada satu peristiwa yang terjadi, dan peristiwa itu amat agung, berlaku kepada Nabi yang agung, datang daripada Tuhan yang Maha Agung subhanahu wa ta'ala, peristiwa Isra dan juga Al-Mi'raj, yang mana pada hakikatnya peristiwa itu adalah bukan hanya sekedar kisah untuk kita fahami tentang keagungannya, walaupun kisah itu adalah begitu agung, akan tetapi ingin mengambil iktibar di sebalik apa yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daripada peristiwa Isra dan juga Al-Mi'raj yang mempunyai sebab dan musabbab, asal dan muassal. Kenapa beliau diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala? Bila mana kita menelusuri akan dan mengkaji tentang peristiwa Isra dan Mi'raj, kita akan mendapati mukjizat dan keagungan pada peristiwa Isra dan Mi'raj itu sendiri, dan hasil yang dibawa oleh Rasulullah itu pun juga adalah mempunyai mukjizat, yang mana peristiwa Isra dan Mi'rajnya mukjizatnya itu khas untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, akan tetapi pengajaran yang dibawa daripada peristiwa Isra dan Mi'raj juga mengandungi mukjizat hingga hari ini dan hingga ke satu masa yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun peristiwa daripada peristiwa Isra dan Mi'raj mempunyai berbagai macam hikmah, akan saya jelaskan setelah adzan dikumandangkan insyaallah. أشهد أن لا إله إلا
Adapun mukjizat Isra dan juga Al-Mi'raj yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang melanggar kepada undang-undang al-kaun yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan satu perjalanan yang akan ditempuh begitu lama, akan tetapi boleh ditempuh dengan begitu singkat, dan ini adalah bukan perkara mustahil bagi yang Maha Kuasa Subhanahu wa taala, karena yang meletakkan undang-undang kepada dunia ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang meletakkan matahari untuk terbit daripada sebelah timur, Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk satu masa memindahkan terbitnya matahari akan daripada sebelah barat. Dan demikian segala perkara yang berlaku dalam dunia ini yang mempunyai undang-undang tertentu, yang Maha berkuasa yang menciptakan undang-undang itu boleh mengubah. Bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala mengubah sistem fungsi daripada api itu yang panas boleh membakar, boleh menjadi sejuk kepada Nabi Ibrahim? Bukankah apa yang berlaku kepada salah seorang daripada ulama pengikut Nabi Sulaiman boleh memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabah menuju ke Palestin dalam satu kedipan mata, yang itu adalah suatu perjalanan yang begitu jauh dan begitu cepat dapat dilakukan oleh salah seorang manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, pengikut kepada Nabi Sulaiman alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, diberikan kekuatan oleh Allah, diberikan satu ilmu yang menimbulkan satu perkara yang amat luar biasa, yang pada hakikatnya itu adalah merupakan satu kekeramatan yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada salah seorang daripada pengikut Nabi Sulaiman. Apa agaknya yang akan berlaku kepada seorang yang dia bukan seorang biasa, bukan wali, bukan penghulu kepada wali, bukan hanya nabi, bukan hanya rasul, akan tetapi penghulu kepada seluruh nabi, penghulu kepada seluruh rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bukan perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan peristiwa Isra dan juga Mi'raj yang begitu luar biasa, yang melanggar kepada undang-undang al-kaun alam ini oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha berkuasa, mampu untuk mengubah seperti mana pernah mengubah di zaman itu, zaman sekarang dan masa akan datang. Berkuasa Allah Subhanahu wa taala untuk mengubah undang-undang al-kaun, karena yang menciptakan undang-undang adalah Maha hidup dan tidak mati, Allah Subhanahu wa taala. Ini perkara yang boleh diambil daripada peristiwa Isra dan Mi'raj yang merupakan mukjizat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu merupakan kekuasaan yang Maha Kuasa untuk mengubah ciptaannya. Adapun mukjizat yang dapat diambil daripada apa yang dibawa dan terjadi kepada Rasulullah daripada sabab yang berlaku kepada beliau, kenapa diisrakan, kenapa di-mi'rajkan, adalah sebab yang sama bila mana berlaku di zaman kita sekarang. Natijahnya, hasilnya adalah perkara yang sama berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Berlakunya peristiwa Isra dan Mi'raj adalah jemputan daripada Allah kepada Rasulullah di saat kaum manusia tidak mahu menerima Rasulullah, di saat manusia memusuhi Rasulullah, di saat manusia menekan kepada Rasulullah. Di Mekah ditekan, di Mekah diusir, di Mekah tak diberi ruang untuk berdakwah, pergi ke Taif diusir, tak diterima dakwahnya. Adakah dengan apa yang dilakukan oleh musuh-musuh Islam untuk menekan agama Islam, untuk tidak tersebar di mana-mana, dengan yang berlaku peristiwa waktu itu tidak keluar daripada Taif, yang dihalau tidak mendapatkan sambutan daripada orang-orang Taif, melainkan ketika keluar daripada Taif bukan hanya satu orang yang beriman, akan tapi satu kampung beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mereka berusaha untuk memadamkan cahaya agama Allah Subhanahu wa taala dengan apa saja mereka lakukan. Allah mampu untuk menyempurnakan cahaya agama ini yang dibawa oleh para anbiya, oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembali daripada Taif dalam keadaan tidak mendapatkan apa-apa sambutan, satu kampung daripada jin beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia tidak menerima, jin menerima. Manusia menolak, jin menyambut kedatangan. Demikian Allah Subhanahu wa taala
enggan untuk agamanya tidak tersebar, walaupun sejauh mana musuh-musuh Islam untuk menekan kepada agama Islam. Janji Allah Subhanahu wa taala menjanjikan akan tersebarnya ini agama. Demikian mukjizat yang kita boleh ambil daripada sebab kenapa Nabi diisrakan. Ketika ditekan, ketika tidak mendapatkan sambutan, orang lain mendapatkan sambutan yang menerima agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Demikian juga bila manusia enggan untuk membawa agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berpegang ataupun menyebarkannya, yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amsalukum. Allah akan menggantikan dengan kaum yang lain yang tidak seperti kamu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala dengan peristiwa Isra dan Mi'raj yang merupakan satu mukjizat besar kepada baginda Rasulullah, yang kita dapat melihat kemukjizatan itu akan kekuasaan Allah untuk mengubah undang-undang yang ada dalam dunia ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengubah keadaan kaum muslimin kepada yang lebih baik insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kembalikan kaum muslimin kepada jalan yang dibawa oleh Sahibul Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang menimpa daripada kaum muslimin daripada tekanan orang-orang yang ingin menekan kepada Islam, bahkan akan menjadikan perkara tersebut semakin tersebarnya cahaya dan bendera Islam insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memilih kita semua dalam golongan orang-orang yang membawa panji Sahibul Isra wal Mi'raj untuk menyebarkan agama ini ke semerata tempat yang ada, sehingga kita termasuk orang-orang yang menghargai nilai-nilai murni yang tersimpan dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Hadza billahi taufik. Hadir bersama kita ramai daripada para doa, bersama kita Dr. Saif Al-Asri dan juga Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Drus, Al-Habib Muhammad Al-Junaid, dan ramai daripada Al-Habib Mahdi Al-Hamid, dan ramai para ulama. Dikatakan kami mutakallim berkat sakit. Berapa banyak orang yang bercakap disebabkan keberkatan orang yang tak bercakap. Mudah-mudahan mereka yang tak sempat bercakap pada malam hari ini, apa yang diinginkan untuk disampaikan oleh mereka dapat disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi penawar kepada hati dan jiwa kita. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita mengucapkan jazakumullah khair kepada Al-Habib Ali Al-Hamid atas tausiah tersebut. Seterusnya kita akan solat Isyak secara berjemaah. Okey, jadi kita harap jemaah yang berdiri di luar boleh penuhkan kekosongan yang ada di tengah masjid. Sama-sama kita berikan ruang kepada mereka yang masih belum mendapatkan saf. Minta kerjasama, kita buatkan saf, biarkan ruang tengah ni kosong, masing-masing ustaz balik ke belakang lah, ya, minta kerjasama.